Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsanin ila yaumiddin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Astaghfirullahal azim, astaghfirullahal azim, astaghfirullahal azim. Bismillahilladzi la yadurru ma'a ismihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas samiul alim. Na'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Sahabat-sahabat khazanah Islam Masjid Wak Tanjung, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita berada pada beberapa minggu akhir daripada bulan Sya'ban, yang mana kita akan menuju masuk ke gerbang Ramadan. Sahabat-sahabat khazanah Islam, kita telah diuji oleh Allah Subhanahu wa taala dengan penularan COVID-19 selama setahun lebih, yang telah merubah segala gaya hidup kita dan kesenangan hidup kita. Ini menunjukkan kasih sayangnya Allah kepada kita agar kita muhasabah diri. Melihat diri kita kembali kepada Allah, menghilangkan segala kesombongan, takabur dan sebagainya. Dan kita kembali menjadi abdan syakura. Sebagaimana sabda Nabi SAW dalam hadis yang sahih, qala Rasulullah SAW, man sama Ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Yang bermaksud, sesiapa yang berpuasa Ramadan dengan penuh keimanan, bukan kerana adat, wa ihtisaban, dan mengharap-harapkan keredaan Allah, nescaya akan diampunkan dosa-dosanya yang telah lalu. Mudah-mudahan kita termasuk dalam golongan ini dan Allah panjangkan usia kita sehingga dapat kita berjumpa dengan bulan Ramadan tahun ini. Nabi SAW mengambil kesempatan pada saat-saat terakhir bulan Sya'ban, naik ke atas mimbar dan memberi pidato. Sebagaimana riwayat oleh Ibnu Khuzaimah daripada Salman Al-Farisi radhiyallahu an, qala ya ayuhan nas qad adhallakum syahrun azimun mubarakun fihi lailatun khairun min alfi syahr. Wahai manusia, sesungguhnya kamu akan dinaungi oleh suatu bulan yang agung, azim, mubarak, lagi penuh barakat, iaitu bulan yang terdapat padanya suatu malam yang lebih baik daripada 1000 bulan. Dengan datangnya bulan Ramadan ini, kita akan dilindungi dari segala perbuatan keji dan sia-sia, dan gaya hidup kita akan berubah. Mungkin 7, 8, 9 hari Ramadan akan datang menjemput kita. Maka satu persoalan, apakah persiapan kita? Apakah persiapan yang perlu ada pada diri kita dan ahli keluarga kita? Bagaimana kita mendidik ahli keluarga kita menuju ketakwaan? Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Baqarah ayat 183, ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Ayyaman ma'dudat faman kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatum min ayyamin ukhra wa 'alal ladzina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin faman tatawwa'a khairan fahuwa khairul lahu wa an tasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Wahai orang-orang yang beriman, telah diwajibkan atas kamu berpuasa sebagaimana yang diwajibkan atas orang-orang sebelum kamu, umat yang sebelum kamu, supaya dengan penuh harapan agar kamu menjadi orang yang bertakwa.
ayyaman ma'dudat, beberapa hari yang dihitung, 29 hari, 30 hari, ataupun sebaliknya. Maka barang siapa di antara kamu dalam keadaannya berpuasa, sakit ataupun musafir, maka perhitungkanlah, gantikanlah pada hari-hari yang lain. Wa 'alal ladzina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Di atas orang yang berat, yakni umpamanya seorang tua rentah atau wanita yang hamil, atas mereka wajib memberi makan ataupun fidyah, wajib memberi makan seorang miskin dan beberapa hari yang dia tidak berpuasa. Maka dari itu kita telah mengetahui selama 11 bulan kita berada pada zon yang selesa dan relax. Kita mengikutkan nafsu tidur, nafsu makan minum, nafsu ammarah bisu, nafsu membuang masa dengan alat-alat gadget, handphone, TV, program dan sebagainya, nafsu kebendaan dunia, dan begitu juga kadang-kala kita nafsu malas untuk beribadah ke masjid. Begitu juga kadang-kala nafsu malas untuk membaca Al-Quran. Nah, apabila datang bulan Ramadan, segala-galanya akan merubah gaya hidup kita. Kita akan menjadi manusia yang kurang tidur, makan minum pun kurang. Kita mengelakkan daripada nafsul amarah. Masa kita telah teratur dengan program-program Allah. Kita terhindar daripada penyakit cinta kepada kebendaan. Kita bergegas untuk ke masjid. Kita akan terus membaca Al-Quran sekurang-kurangnya 1 hari, 1 juz dan sebagainya. Apakah yang dikehendaki oleh Allah daripada perintah untuk berpuasa tadi? Dan terdapat juga Allah Subhanahu wa taala mengatakan bagi sesiapa yang hendak membayar fidyah, faman tatawwa'a khaira fahuwa khairul lah wa antasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Maka barang siapa yang membayar fidyah dengan tambahan ataupun dia lebihkan, contohnya kalau fidyah tu $1 30 sen, 40 sen, tapi dia bayar $2, fahuwa khairul lah, maka demikian itulah adalah lebih baik baginya. Dan Allah tutup dengan mengatakan wa antasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Agar kamu berpuasa itu adalah lebih baik bagi kamu, walaupun kadang-kala kamu hanya jatuh sedikit sakit, ataupun kadang-kala hanya berpuasa bermusafir yang tidak memberatkan, tapi dia mampu untuk berpuasa, itu adalah lebih baik baginya. Ataupun dia sekiranya dia mengetahui hikmah manfaat berpuasa, sudah pasti dia tidak mahu meninggalkan puasa walaupun 1 hari ataupun setengah hari. Nah, apakah persiapan-persiapan kita pada hari-hari terakhir bulan Sya'ban ini? Maka kita mengambil masa untuk muhasabah diri kita tentang puasa-puasa kita tahun lepas, 10 tahun dahulu, 20 tahun dahulu, 30 tahun dahulu. Apakah perubahan-perubahan? Adakah kita menjadi orang yang bertakwa? La'allakum tattaqun. Jadi bulan Sya'ban ini bukanlah bulan arwah, tapi bulan muhasabah. Dan Sya'ban persiapan memasuki gerbang Ramadan. Barikillahu lana fi Sya'ban faballighna Ramadan. Seperti ditegaskan sabda Nabi SAW yang diriwayatkan oleh Ibnu Sunni, Abu Nu'aim, walaupun hadis ini lemah, sumu tasihu. Berpuasalah kamu, nescaya kamu akan sihat. Dengan berpuasa akan diperolehi manfaat secara biopsikososial, berupa sihat jasmani, rohani dan sosial. Begitu juga yang dikatakan oleh Nabi SAW hadis tadi, yakni wahai manusia, sesungguhnya kamu akan dinaungi satu program Allah yang Allah atur
selama 1 bulan, makna semuanya gaya hidup kita akan berubah. Dan bulan yang penuh membarakat, iaitu terdapat di dalamnya 1 hari ataupun 1 malam yang dipanggil Lailatul Qadar khairu min alfi syahr, beribadah di dalamnya lebih baik daripada 1000 bulan. Maka di itu sahabat-sahabat khazanah Islam, dengan datangnya bulan Ramadan, kita akan dilindungi daripada segala perbuatan keji dan sia-sia. Begitu juga gaya hidup kita akan berubah mulai malam sahur dan malam 1 Ramadan. Setelah kita makan malam, kita akan bergegas untuk solat maghrib dan begitu juga siap-siap untuk ke masjid solat isyak dan seterusnya solat tarawih. Ataupun malamnya kita bangun lagi untuk membuat qiyamul lail, dan sentiasa hidup kita ini di bawah naungan Al-Quran yang diatur oleh Allah Subhanahu wa taala dengan mengatakan syahrul ramadhan alladzi unzila fihi al-Quran hudal linnas wa bayyinatin minal huda. Bulan Ramadan adalah bulan di mana Allah turunkan padanya Al-Quran sebagai petunjuk bagi manusia dan penjelasan-penjelasan kepada petunjuk itu. Jadi begitulah keadaan hidup kita, sehinggalah ke acara malam Aidul Fitri kita tetap bertakbir, bertahmid, sehinggalah sampai matla'il fajar, terbit pagi Aidul Fitri, kita akan bergegas kumpul ahli keluarga kita untuk pergi ke masjid ataupun lapangan untuk solat Aidul Fitri dan mendengarkan khutbah. Seterusnya yang keempat, begitu ketara sekali suasana rumah kita bertukar menjadi madrasah Al-Quran. Ahli keluarga kita menjadi ahlul Quran, berlomba-lomba membaca Al-Quran dan bertadarrus. Ahli keluarga kita akan menyemak Al-Quran dengan khusyuk seraya menangis dan merenunginya. Maka Nabi SAW bersabda, as-siyamu wal Quran yashfa'ani li'abdi yawmal qiyamah. Berpuasa dan Al-Quran akan memberi syafa'ah kepada kita ketika kedahsyatan hari kiamat nanti, insya-Allah ta'ala. Sahabat-sahabat khazanah Islam, apakah di antara hikmah dan manfaat berpuasa? Hanya Allah Subhanahu wa taala Maha mengetahui. Namun dengan pengalaman kita setelah berpuasa 30 tahun, 40 tahun, 50 tahun, kita akan dapati bahawa diri kita akan sentiasa sihat. 1 bulan Ramadan membuat kita menjadi insan yang cergas, sihat dan kuat. Pada saat bulan Ramadan, khususnya umat Islam diwajibkan untuk melakukan syariah berpuasa. Manfaat berpuasa sangat banyak untuk kesihatan tubuh badan kita, kerana berpuasa ini dikaitkan dengan proses detoksifikasi ataupun dikatakan detoxification, iaitu pengeluaran zat racun daripada tubuh badan kita terlebih dahulu apabila kita berpuasa selama 1 bulan penuh, yang dapat membuat tubuh kita menjadi lebih sihat. Dan sebab itu Allah mengatakan wa antasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Agar kamu berpuasa, itu adalah lebih baik buat kamu sekiranya kamu mengerti dan faham. Selain daripada itu, dan ketika kita berpuasa, ia dapat meningkatkan kemampuan otak kita, ataupun dia panggil neurotropik. Puasa dapat meningkatkan neurotropik kita yang diturunkan dari otak, yang membantu tubuh untuk memproduksi lebih banyak sel-sel otak dan pada akhirnya dapat meningkatkan fungsi otak. Penurunan jumlah hormon kortikal pada saat seseorang itu berpuasa yang dihasilkan oleh kelenjar adrenal dapat membuat seseorang itu menurunkan tingkatan stres kita. Begitu juga selama 1 tahun lebih ketika kita diuji dengan penularan COVID-19, kebanyakan di antara kita mengalami stres, tekanan jiwa dan berbagai-bagai macam sakit. Maka dari itu, kita dengan datangnya bulan Ramadan memberi khabar gembira kepada kita, bahkan membantu menjaga kesihatan jantung dan pembuluh darah kita.
Sakit jantung merupakan salah satu penyakit yang paling berbahaya. Berpuasa memiliki kesan yang baik untuk kesihatan jantung. Ini telah diuji kaji oleh berbagai-bagai doktor sama ada di barat, timur dan sebagainya. Ketika kita berpuasa, kajian telah membuktikan tubuh melakukan peningkatan HDL, high density lipoprotein, dan penurunan low density lipoprotein yang baik untuk kesihatan jantung dan saluran pembuluh darah kita yang sumbat, insya-Allah. Seterusnya, menurunkan kadar kolesterol. Kerana kita bangun pagi-pagi sebelum fajar untuk bersahur dan kita berbuka ketika masuk waktu maghrib. Penurunan berat badan pada saat berpuasa merupakan salah satu manfaat berpuasa. Sebuah penelitian di University Emirates Arab menyimpulkan bahawa orang yang berpuasa terjadi penurunan kadar kolesterol dalam darah, dan kadar kolesterol rendah meningkatkan kesihatan jantung sehingga dapat mengurangi risiko terserangnya penyakit jantung ataupun dipanggil heart attack. Mudah-mudahan Allah memelihara kita. Dan seterusnya, apabila kita berpuasa selama 1 bulan, gaya hidup kita teratur, pemakanan kita seimbang. Berpuasa adalah salah satu cara yang tepat untuk mengubah gaya hidup yang tidak sihat dan pola makan yang buruk dan tidak teratur. Sahabat-sahabat khazanah Islam, selama kegiatan berpuasa dapat menghentikan kebiasaan-kebiasaan yang buruk seperti merokok, makan makanan yang manis, berminyak serta makanan gorengan yang mana kita bersahur dan berbuka puasa dengan makanan yang sihat. Maka seterusnya, kita lihat yang kelima, apabila seseorang itu berpuasa, dapat berfikir lebih tajam dan lebih kreatif. Puasa dapat membuat fikiran kita menjadi lebih tenang dan melambatkan, menurut sebuah penelitian pemikiran yang melambatkan dapat membuatnya bekerja lebih cerdas dan cergas tadi. Rasa lapar ketika berpuasa merupakan masalah yang wajar apabila rasa lapar memaksa untuk fikiran. Untuk ketika kita lapar, dia mendorong kita untuk berfikir lebih tajam dan lebih kreatif, sebagaimana nasihat Luqmanul Hakim kepada anaknya dengan kata-katanya, hikmahnya, ya bunayya idham tala'atil ma'ida namatil fikra wa zalatil hikmah wa qa'adal abdan anil ibadah. Wahai anak kesayangan, apabila kekenyangan penuh perut, sesak dengan makanan, maka fikiran kita akan menjadi buntu dan lemah tadi. Wazalatil hikmah, maka hilanglah kebijaksanaan hikmah dalam kita berfikir. Wa qa'adatil abdan minal ibadah wa qa'adatil abdan anil ibadah, maka tubuh badan kita pun apabila perut kenyang akan merasa malas untuk mengerjakan ibadah. Jadi menunjukkan bahawa perut yang lapar itu adalah sesuatu positif. Begitu juga yang keenam, kita dapat mengontrol berat badan kita. Namun bukanlah kita berpuasa untuk berdiet ataupun untuk jadi kurus. Berpuasa dapat membuat tubuh untuk lebih mudah menurunkan berat badan. Tidak perlu kita melakukan diet yang berlebihan untuk menurunkan berat badan. Dengan makanan-makanan yang secukupnya ataupun balance, makanan yang seimbang, serta diet sihat selama berpuasa 1 bulan dengan teraturnya bersahur pada 5 pagi dan kita berbuka ketika azan maghrib, maka inilah gaya hidup yang hendak kita bina di dalam kehidupan kita agar kita senantiasa merasa sihat, cergas dan sebagainya. Yang ketujuh,
Allah Subhanahu Wa Taala sentiasa mengingatkan kita tujuan matlamat berpuasa tidak lain tidak bukan la'allakum tattaqun. Mudah-mudahan kamu menjadi orang yang bertakwa, orang yang positif. Wa antasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Jadi Allah sentiasa menekankan agar kamu berpuasa itu lebih baik buat kamu jika kamu mengetahui, walaupun diberi kelonggaran bagi orang yang sakit dan begitu juga orang yang bermusafir. Hanya mukmin yang faham. Mukmin Allah seru dengan nama iman, ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumussyam. Jadi hanya orang mukmin yang faham dan berpengalaman sahaja akan benar-benar mengambil manfaat daripada madrasah Ramadan selama 1 bulan. Begitu juga yang ke-8, dengan kita berpuasa ini dia dapat menyihatkan ginjal kita. Ginjal kita berfungsi untuk sebagai saringan zat berbahaya daripada apa yang kita makan minum. Fungsi ginjal sahabat-sahabat khazanah Islam akan maksimal apabila kekuatan osmosis urin, maknanya kita punya saluran air kencing dalam tubuh mencapai 1000 sampai 12,000 ml osmosis air ketika berkurangannya air, asupan air pada saat menjalankan ibadah berpuasa, yang pada akhirnya akan terkesan baik untuk kesihatan kita. Alhamdulillah. Dan yang terakhir, manfaat berpuasa juga dapat mengeluarkan racun dalam tubuh badan yang menumpuk-numpuk, ataupun ini yang dikatakan detoxification, mengeluarkan racun dalam sistem pencernaan dalam 1 bulan. Ketika tubuh memakan cadangan lemak untuk mendapatkan energi, maka cadangan lemak HDL akan membakar ataupun dipanggil fat burning. Setiap racun yang berbahaya dalam tubuh badan kita akan dibersihkan. Dan begitu juga mereka yang mengalami diabetes apabila dia berpuasa, insya-Allah penyakit kencing manisnya ataupun diabetesnya akan berkurangan dengan izin Allah. Dan akhir sekali, apa yang kita nak, satu pertanyaan. Bagaimana kita mengimbangi nafsu makan ataupun dikatakan balance food tadi, makanan yang seimbang. Berdiet dapat pada dasarnya, dalam kita berdiet, kita mencantum makanan, menjaga pemakanan anda dengan mengambil makanan yang seimbang ataupun organik, asli, ataupun whole foods. Gaya hidup sihat ini terdapat pada madrasah Ramadan selama 1 bulan insya-Allah. Maka kita akan bertanya pada diri kita, adakah makanan yang anda makan setiap hari, sahabat-sahabat khazanah Islam, membantu keadaan sihat tubuh badan kita? Maka berdiet pada dasarnya adalah menjaga pemakanan anda dengan mengambil makanan yang sihat dan begitu juga organik, asli. Sebagaimana dalam sebuah kitab dikatakan healing with whole foods. Healing with whole foods. Secara keseluruhan yang boleh mengambil makanan-makanan yang organik, yang asli, dan tidak bercampur baur. Begitulah keadaan yang kita mahu setiap pagi. Ketika sahur kita bangun dengan cergas dan bertenaga dan vitality dan merangsang. Maka gaya hidup sihat yang hendak kita tanamkan ada 7 perkara. Yang pertama, kita diet ataupun berpuasa. Banyak kajian-kajian. Perubatan mengatakan di antara obat yang paling mujarab adalah berpuasa tadi. Ataupun dia panggil intermittent fasting. Kita minum air yang sihat. Yang ketiga, menghirup udara yang segar. Dan begitu juga kita berjalan di bawah sinaran matahari. Dan kita mengambil kesempatan untuk rehat yang cukup. Melakukan ibadah yang sewajarnya. Lebih-lebih lagi kita akan menambahkan selepas tarawih untuk bangun di tengah-tengah malam untuk qiyamul lail. Dan tilawatul Quran merupakan roh yang akan menghidupkan kita. Sahabat-sahabat yang dirahmati Allah, mengapa dikatakan oleh Nabi SAW
As-siyam wal Quran yashfa'ani li 'abdi yaumal qiyamah. Berpuasa dan tilawah Al-Quran akan memberi syafaat. Kedua-duanya akan memberi syafaat kepada seorang hamba pada hari kiamat. Kerana membaca Al-Quran diikuti dengan tadabbur ayat-ayat dan mengkaji ayat-ayat Al-Quran, kita berazam untuk bangun malam pada 10 terakhir Ramadan. Kita sama-sama berazam dengan ahli keluarga kita untuk beriktikaf di masjid. Kalau sekarang ini mungkin tidak dibenarkan, tetapi kita boleh juga beriktikaf di rumah kita. Dan kita sentiasa meningkatkan gaya hidup kita untuk bergerak dan bangun, menggerakkan dan membangunkan ahli keluarga kita. Kita bermunajat kepada Allah Subhanahu wa taala pada waktu sahur dan memperbanyakkan istighfar. Jadi sebab itu orang yang berpuasa itu digalakkan supaya bersahur, sum, as-sihhu. Dan begitu juga dikatakan bahawa as-sahur itu membawa manfaat yang begitu banyak. Maka sahabat-sahabat Khazanah Islam, insya-Allah pada episod yang ke-34 nanti saya akan terangkan di antara manfaat mengapa kita perlu sahur. Maka marilah kita pada hari-hari terakhir ini bulan Sya'ban menggalakkan ahli keluarga kita untuk terus mengqadakkan puasa-puasa yang mereka hutang pada tahun lalu, melatih ahli keluarga kita untuk berpuasa pada bulan Sya'ban, puasa-puasa sunat 13, 14, 15 Sya'ban, memimpin ahli keluarga kita untuk mengulang kaji pelajaran-pelajaran berpuasa. Yang keempat, mengucapkan tahniah ataupun selamat ahlan wa sahlan ya Ramadan sebagai satu rangsangan untuk memasuki gerbang Ramadan. Kita menggalakkan ahli keluarga kita bersiap-siap untuk masuk gerbang Ramadan dengan penuh imanan wa ihtisaban. Dan kita iltizam salat di masjid, salat isya, tarawih, qiyamul lail dan sebagainya. Maka itu marilah sama-sama kita pada hari-hari terakhir bulan Sya'ban ini bermunajat kepada Allah Subhanahu wa taala. Barikallahu lana fi Sya'ban faballighna Ramadan, faballighna Ramadan, faballighna Ramadan. Berkatilah kami ya Allah pada bulan Sya'ban ini dan panjangkanlah usia kami sekali lagi agar dapat kami berjumpa dengan bulan Ramadan al-Mubarak. Ya Allah, ya Tuhan kami, ashku ilaika di'fa quwwati. Aku mengadu kepadamu ya Allah kelemahan diriku, wa qillah hilati, dan kurangnya upayaku dan kehinaanku di depan manusia. Ya Allah, ya Tuhan kami, cobalah kami dengan ujian yang kami terdaya dan yang Engkau kehendaki, dan redha menerima ketetapanmu, qadarmu, dan aku akan bersabar tentang cobaan-cobaanmu. Allahumma inna na'udhu bika minal hammi wal hazan, wa na'udhu bika minal ajzi wal kasal, wa na'udhu bika min ghalabatid daini wa qahri rijal. InsyaAllah sehingga kita bertemu lagi pada episod yang 34 akan kita ambil apakah di antara hikmah-hikmah berpuasa. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimin wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga bertemu sekali lagi.